Amalan hati dalam usul ini adalah lebih penting daripada amal anggota badan. Bermakna tawakal kita, takwa kita kepada Allah, sifat wara' yang lahir daripada dalaman hati kita ini adalah lebih penting daripada kita bersedekah, membaca Al-Quran, qiyamul lail, solat berjemaah. Sebab yang sebenarnya, berlakunya solat berjemaah, bangunnya kita qiyamul lail, kita melakukan semua tugas-tugas dakwah dan kewajipan kita kerana ada rasa takut kita kepada Allah Ta'ala. Ada rasa rubah keinginan yang tinggi untuk mendapatkan syurga. Itu sepatutnya dorongan. Kenapa benda itu terhasil? Sebab tu Imam Al-Banna menyatakan, ya, amal hati itu lebih penting. Kerana sepatutnya semua perlakuan-perlakuan yang baik itu adalah dicetuskan oleh iman yang benar. Kerana iman apabila tidak benar, dia tidak akan menggerakkan yang mempunyai dirinya. Ya, iman itu akan terus mati dan tidak boleh berfungsi menggerakkan. Sebab sifat iman itu menggerakkan. Dia tidak menjadikan yang mempunyai diri dia duduk diam. Ya? Kerana tuntutan daripada iman ataupun kalimah syahadah yang dia faham tidak membenarkan dia duduk diam. Dia akan rasa berdosa. Begitu juga dalam masalah kita memelihara hati kita daripada sifat nifaq, riya, ujub, takabur. Ya? Semua ni dia lebih penting lagi daripada sifat-sifat apa? Maknanya daripada kita memelihara lidah kita daripada mengeji, mengumpat, mencuri, memukul orang. Jadi kenapa lebih penting jaga hati itu? Sebab sebenarnya kalau orang betul-betul menjaga dia punya hati daripada sifat-sifat mazmumah tu, dia tak akan buat benda-benda yang tak senonoh. Kerana orang tidak menjaga amalan hati dia, sebab tu dia berani buat benda-benda yang tak senonoh.